Kerajaan Selangor bersetuju memberi cuti umum pada 18 November ini kepada penduduk negeri itu sempena Hari Pengundian Pilihan Raya Umum ke-15 PRU-15. Kata Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari, keputusan itu diambil bagi memberi keselesaan kepada ramai rakyat Malaysia yang bekerja dan bermastautin di Selangor tetapi memerlukan masa untuk pulang mengundi di kampung halaman. Oleh demikian, Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri telah memutuskan secara dasar untuk memberikan cuti umum sehari sebelum pilihan raya umum ke-15 dilakukan, iaitu pada hari Jumaat 18 November 2022. Perkara ini perlu diputuskan minggu hadapan kerana kita sedang menunggu maklum balas daripada Penasihat Undang-Undang Negeri, dan baru tadi sebenarnya PUU telah memberikan sedikit maklum balas secara personal kepada saya bahawa pihak berkuasa negeri mempunyai kuasa sebagaimana yang tertakluk di dalam perlembagaan dan undang-undang negara untuk memutuskan hari-hari tertentu sebagai hari cuti. Justru keputusan dasar tadi perlu diminitkan dan diluluskan minggu hadapan. Jadi secara amnya saya percaya seluruh ahli MMKM tadi secara asas disetuju, maknanya 18 November bolehlah diisytihar sebagai hari cuti umum di Selangor. Saya kira tawaran ini lebih bermakna bukan nak tunggu kita menang atau kalah, tapi kita bagi orang cuti dulu untuk memberikan peluang mereka mengundi sesama adil.